Majelis pada santapan diraja bermula dengan keberangkatan mempelai pengantin diraja yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Fazilan Lubabul Fulkia dan yang amat mulia Pengiran Suami Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi. Majlis Persantapan Diraja merupakan antara majlis yang diadakan sempena istiadat perkahwinan diraja antara Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Fazilat Lubabul Fulkia dan Yang Amat Mulia Pengiran Suami Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi. Doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat PIN Dato' Sri Maharaja Dato' Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz Mufti Kerajaan. Berangkat sama Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik dan Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Rabiatul Adawiyah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Wakil, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himahul Wakar Pengiran Muda Muhammad Bulkia dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Hajah Zari, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaisuara Pengiran Muda Haji Sufri Bulkia dan Yang Amat Mulia Pengiran Bini Hajah Faizah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran di Gadung Sahibul Mal Pengiran Muda Haji Jafri Bulkia dan Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Nur Hayati. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Rashidah Sa'adatul Bulkia. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Majidah Nurul Bulkia. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Hafizah Sururul Bulkia. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Azimah Ni'matul Bulkia. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Amirah Wardatul Bulkia. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Masna dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Amal Umi Kalsum Al-Islam. Hadir sama Bonda Pengantin Diraja Perempuan dan kedua ibu bapa pengantin diraja lelaki. Juga berangkat Yang Amat Mulia Tunku Idris Iskandar Ismail Abdul Rahman Ibni Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ismail Tunku Temanggung Johor. Mohon ya Allah kebahagiaan dunia dan akhirat bagi raja kami ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Hadi Hasan Al-Bulkiah Maizzuddin Wad-Daulah Ibn Al-Marhum Sultan Hadi Umar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Wad-Din Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Salehah serta ahli kerabat sekalian dan juga sekalian yang hadir khasnya teristimewa pengantin diraja yang diraikan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Fadilah Lubabul Fulkia binti ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulkia Muizzuddin Wad-Daulah dan Yang Amat Mulia Pengiran Suami Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta
نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Majelis Istiadat Perkahwinan Diraja mencerminkan kekayaan budaya yang dijalankan dengan penuh tata susila dan melambangkan kekukuhan institusi beraja di negara ini.